warahmatullahi wabarakatuh. Hai, selamat datang ke channel YouTube Cikgu Nas Adila. Okey, saya Puan Nur Adila binti Abdul Samad atau juga dikenali sebagai Cikgu Nas Adila. Okey, saya berasal dari negeri Kedah dan kini menetap di Sungai Petani Kedah. Saya mengajar di SMK Permai Indah Pulau Pinang. Ha, jauh kan cik pulang hari-hari ke sekolah. Okey. Dalam channel YouTube Cikgu Nas Adila, saya akan kongsikan bahan pembelajaran Bahasa Melayu PT3 dan saya juga akan kongsikan bahan e-pembelajaran Google Classroom kepada anda semua. Saya juga merupakan guru perpustakaan dan media di SMK Permai Indah Pulau Pinang. Okey. Bila saya akan buat perkongsian ni? Okey. Saya akan buat perkongsian dalam channel YouTube Cikgu Nas Adila setiap hari Ahad. Okey, setiap hari Ahad saya akan membuat perkongsian dalam channel Cikgu Nas Adila. Okey, saya merupakan salah seorang peserta Akademi YouTuber Guru Malaysia. Okey, dalam channel YouTube Cikgu Nas Adila, saya telah membuat beberapa kelas secara live di channel YouTube Cikgu Nas Adila. Antaranya, saya telah membuat teknik PIP dalam penulisan karangan, kelas online Bahasa Melayu, kata nafi dan saya juga telah membuat perkongsian e-class bersama Digital Classroom Malaysia. Okey, murid-murid boleh ikuti pembelajaran di channel YouTube Cikgu Nas Adila. Okey, semoga perkongsian saya bermanfaat untuk semua. Jangan lupa like, komen dan subscribe channel. Ingat Cikgu Adila, ingat channel Cikgu Nas Adila.